mana aset bersih saya bernilai 18 juta ringgit. 16 juta ringgit itu saham dan pelaburan saya dalam startup ataupun syarikat pemula yang saya tubuhkan iaitu Invoke Solution Sendirian Berhad. Saya memang tunggu mereka buat bising kerana rakyat akan nyampah. Mereka bising pasal saya isytihar harta tetapi mereka tidak perlu bising pimpinan mereka yang tidak ada perniagaan, tidak ada kelulusan, tidak pernah memimpin organisasi korporat tetapi hidup macam raja. Memang itu tujuan saya. Pertama, untuk tunjukkan hipokrasi mereka. Tapi yang lebih penting kedua, untuk saya boleh galakkan anak-anak muda mula membina perniagaan yang mempunyai nilai tambah. Hati saya juga didorong untuk menjaga kebajikan 150 orang kaki tangan saya di Invo. Mereka anak muda yang berkelulusan tinggi. 30% mendapat straight A's semasa SPM dan banyak ijazah kelas pertama dari universiti terkenal di seluruh dunia termasuk Cambridge, Oxford, Cornell, UCL dan banyak lagi. Umur mereka antara 22 hingga 27 tahun. 70% Melayu dan 30% bukan Melayu. Mereka ada kepakaran dalam bidang teknologi terutamanya bidang-bidang yang menjadi tulang belakang ekonomi digital iaitu sains data, kejuruteraan perisian, pemasaran digital dan seni kreatif digital. Semua simpanan saya dari tabung haji dan ASB yang saya kumpul semasa muda, saya laburkan sebagai saham permulaan dalam Invoke sebanyak 2.5 juta secara beransur-ansur sejak 2016. Mana saya kumpul 2.5 juta tunai masa muda. Saya seorang profesional lulusan kejuruteraan elektronik dan akaunten bertauliah lulusan Institute Accountant Bertauliah England dan Wales atau ICAW iaitu Institut Accountant Bertauliah paling tua di dunia. Saya memulakan kerjaya di London, gaji dalam pound. Masa itu satu pound adalah enam ringgit. Bila saya balik sertai Petronas, gaji permulaan tiga ringgit. Selepas enam bulan, dan disahkan sebagai pengurus termuda dalam Petronas, gaji saya naik RM11,000 sebulan pada umur 26 tahun. Umur 27 tahun, saya naik pangkat lagi menjadi ketua bahagian perancangan petrokimia Petronas dan gaji saya naik RM25,000 sebulan. Ketika itu juga Petronas memendekkan tempoh persaraan dari umur 60 tahun kepada 55 tahun. Jadi saya mendapat pampasan RM400,000 pada umur 27 tahun untuk 5 tahun perkhidmatan yang dipendekkan. Prestasi saya baik di Petronas. Setiap tahun selama 7 tahun saya berkhidmat di Petronas, bonus saya adalah di antara 10 hingga 12 bulan setahun. Jadi pendapatan kasar saya setahun di akhir umur 20-an adalah sekitar 500,000 ringgit setahun. Saya menabung dari muda sebab saya bujang. Saya tidak beli rumah besar dan kereta besar, saya pakai selipar ke mana-mana. Wang -mana. simpanan itulah yang saya labuhkan membuka syarikat Invoke. Tak percaya ke? Sebab semua pendapatan saya memang ada dalam rekod LHDN. Kalau tak, dah lama saya kena dakwa macam Najib, kena dakwa tak lapor pendapatan kepada LHDN. Baik, kembali kepada soal macam mana nilaian invoke sampai berjuta-juta. Ramai yang tidak faham tentang syarikat berasaskan teknologi ataupun yang dipanggil tech startup. Nilaian sebuah tech startup di awal penubuhan bukanlah bergantung kepada untung rugi semata-mata, tetapi pertama, nilai teknologi yang dibangunkan dan prestasi berkembangnya di pasaran lain atau yang dipanggil scalability. Oleh kerana teknologi itu tidak menggunakan banyak tenaga kerja, kalau ia berjaya dikembang masuk pasaran luar negara, platform yang dibangunkan itu berpotensi besar di masa hadapan. Kedua, kadar pertumbuhan perolehan ataupun revenue growth setiap tahun. Lebih cepat perolehan berkembang, lebih bernilai. Ketiga, kemampuan syarikat mempunyai tunai yang mencukupi dengan mengimbangi perolehan dan perbelanjaan selalunya dipanggil cash sustainability. Ini kedudukan kewangan terkini Invoq. Purata pertumbuhan perolehan tahunan 2019 ke 2022 90% berkembang setiap tahun. Keuntungan syarikat, untung di peringkat syarikat setiap tahun iaitu RM507,000 untuk 2020. RM653,000 untuk 2021 dan dijangka RM1.5 juta untuk 2022. Keuntungan kumpulan ada syarikat, bawahnya dua anak syarikat. Dua anak syarikat yang membangunkan platform teknologi masih belum untung tetapi kerugian kumpulan secara keseluruhan semakin mengecil setiap tahun. Kedudukan tunai dijangka mencukupi sehingga dua tahun lagi tanpa perlu menerbitkan saham baru. Bagaimana pula syarikat yang untung hanya setengah juta setahun boleh dinilai lebih tinggi dari itu? Ada beberapa cara nilaian syarikat dibuat. Cara paling mudah ialah berdasarkan nilai aset bersih. Tetapi ini cara kuno kerana tidak mengambil kira potensi masa depan. Untuk mengambil kira potensi masa depan, perkali ataupun Revenue multiplier digunakan untuk menilai syarikat berasaskan potensi berkembangnya perolehan dan keuntungan di masa depan. Untuk tech startup seperti Invoke dengan prestasi pertumbuhan yang dicapai setakat ini, selalunya perkali adalah di antara 7 hingga 10 kali dari perolehan tahunan. Ini kaedah piawai yang digunakan di seluruh dunia oleh syarikat-syarikat venture capitalist yang melabur. Perolehan invo untuk 2021 adalah 6.3 juta dan untuk 2022 dijangka melebihi 11 juta. Jadi julat nilaian invo ialah antara RM60 juta ringgit ke RM120 juta. Ringgit. Ini bukan saya pandai-pandai cakap. Ini adalah nilaian rasmi oleh Cradle, sebuah agensi kerajaan yang memantau pertumbuhan startup di negara ini. Kalau tidak percaya, tengok nilaian rasmi di laman www.mystartup.gov.my. Nilaian ini dibuat oleh sebuah firma penilai bebas dari Singapura bernama Venture Cap Insights. Saya masih memegang lebih 70% dari saham Invo. Tapi untuk tujuan isytihar harta, saya gunakan kaedah nilaian yang paling rendah iaitu nilai aset bersih sebanyak 17 juta. Dari 17 juta ringgit itu, 11 juta adalah pelaburan yang membeli saham-saham Invoke dari 2019 hingga 2022. Kenapa pelabur tempatan dan antarabangsa beli saham Invoke? Kerana potensi untuk Invoke disenaraikan di pasaran saham di masa hadapan yang membolehkan mereka mendapat pulangan besar bila saham-saham Invoke mula dijual beli orang ramai. Kenapa saya cerita semua ini? Kerana saya nak yakinkan anak-anak muda Malaysia bahawa ini jalan masa depan kita. Anak muda Malaysia sangat berbakat, pandai dan berkebolehan. Anak-anak muda di Invoke telah membawa syarikat hingga kenilaian berpuluh-puluh juta dalam masa dua tahun. Bila Invoke disenaraikan, mereka semua ada saham masing-masing dan mereka boleh hidup selesa di masa muda. Syaratnya kena pandai, kena kreatif, kena usaha, kena berani dan kena jujur. Masa depan kita ialah ekonomi digital supaya mudah dikembangkan di rantau Asia Tenggara dan seluruh dunia. Visi saya ingin menaikkan ekonomi digital supaya lebih ramai usahawan tech Malaysia yang menghasilkan produk-produk digital terbaik